Seorang lelaki maut selepas dihentak adiknya dengan alat pemadam api ketika bertengkar mengenai pembahagian harta pusaka. Dalam kejadian kira-kira jam 7 pagi itu, adik mangsa berusia 48 tahun dipercayai ke rumah abangnya di kampung Samgagah bagi membincangkan isu pembahagian harta pusaka. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah Assistant Commissioner Nick Ross Azhan Nick Abdul Hamid berkata berlaku pertengkaran antara mereka dan suspek mengambil alat pemadam api lalu menghentak kepala mangsa.